sendiri nak bawa korang datang tengok dekat mana tempat Izu jaga kesihatan. Gym. Iaitu di mana? Di sini. Gymba Studio. Jom masuk dalam. Tengok eh. Teman tengok. Ha, jom. Alright. Tadi Izu dah settle Zumba dekat Gymba Studio Kubi Anabel. Sekarang ni, Izu nak korang teman Izu dekat ni. Gym Hub. Belum apa pula lagi dah jadi hub dah. Jom. Fantastic, baby. Berapa lo? Alright. Zumba sudah. Gym pun sudah. Sekarang ni Izu nak minum Aura Man Collagen. Bukan saja untuk kulit, malah ia juga untuk muscle sebab dia ada whey protein dan juga fat burner. Cara nak apply dia mudah aje. Kena ada 150 ml air, 2 scoop. Dan sekarang dah boleh shake, shake, shake you all. Shake, shake, shake you all. Dah settle shake, terus minum. Selain daripada Aura Man Collagen, Izu juga mengamalkan Aura Man Skincare. Dalam Aura Man Skincare ni, dia ada pencuci muka, dia cream, night cream dan yang paling best, Acne Cream Gel untuk jerawat dan juga ada serum untuk lelaki. Serum ni membantu untuk mengecutkan jerawat. Nak lagi? Nak lagi tunggu minggu depan lah. Dalam? Shake, shake, meletup.